Ah, nak mati wah, otek-otek. Gue kena tembak belakang eh. Buat jadi. Setting. Duduk macam ni, kena duduk. Hai, boleh tembak. Jangan matikan smash pertama. Smash 2-3 kali baru mati. Susun game. Jangan matikan. Takkan smash. Eh, dia takkan smashnya. Jarang dia smash. Ayolah. Weh, buat macam tu weh, banyak-banyak weh.
Boleh tajam depan net. Ah, tak mati tu. Kiri kanan ni video. Sepuluh bola jatuh, au, au, au. Mana boleh last man beritahu. Buang air lah. Lah ni bagi. Thank you.
Hi. Thank you.
Didi, cek lawan dia siapa? Tak lawan dia, lawan dia. Thank you.
Okay.